tak melekit langsung. Sumpah cantik gila. Finally ball to lift dekat tangan I sekarang. Kita akan swatch semua warna ni. Oh my god, cantik gila. Okay, first coat kita akan pakai coat rose burgundy. Oh, senang nak pakai babe. Dia punya stick tu very smooth. Korang tak melekit langsung. Best gila dia punya texture guys. Oh my god, cantiknya colour ni. So, kita akan pakai dengan juicy glossy. Wow. Pakai dengan juicy glossy lagi tambah-tambah cantik je. Bila pakai juicy glossy pun tetap rasa selesa dekat bibir. Tak melekit langsung. Sumpah cantik gils. Okay, ni coat rose burgundy dengan juicy glossy. Coat orange brown. Add on dengan juicy glossy. Orange brown dengan juicy glossy. Hot caramel. Okay, kita akan pakai dengan juicy glossy. Hot caramel dengan juicy glossy. Pink candy. Warna ni cantik gila. Dalam banyak-banyak warna, warna ni paling I suka. Tapi I tak nak pakai macam tu je, I nak buat ombre. Kita akan pakai dengan red ombre. Warna merah ni korang pakai dekat belah dalam je. Dap-dap kan. Sumpah cantik gila bila buat ombre. Pink candy dengan red ombre. Peachy nude. Kita akan ombre kan juga. Okay, dap kan. Peachy nude dan juga red ombre. Bila korang grab, korang akan dapat dalam kotak macam ni. Korang pergi beli lip matte dia, memang sumpah best gila. Mascara dia pun dah jadi my favourite. Korang sumpah I cakap, lip matte dia pun memang terbaik.